Korang pernah nampak tak kucing korang batuk macam ni? Ramai pemilik kucing tak sedar bila kucing melakukan ini. Ia sebenarnya disebabkan oleh gumpalan bulu ataupun hairball tak kira betapa panjang bulu mereka. Ini kerana kucing menghabiskan 60% daripada masa mereka untuk menjilat dan merapikan bulu. Bila kucing menjilat bulu, mereka akan telas semua bulu tu dalam perut. Lama-kelamaan, bulu yang terkumpul membentuk hairball menyebabkan kucing batuk untuk cuba memuntahkannya. Walaupun ini adalah proses semula jadi, tapi ada cara untuk bantu kucing mengeluarkan hairball tersebut dengan mudah. Dalam video seterusnya, kami akan share lebih banyak rahsia untuk mengurangkan batuk atau muntah kucing yang disebabkan hairball. Jangan lupa follow Pomisland untuk banyak lagi ilmu kucing.